suasana sedih dan pilu menyelubungi majlis pengebumian mendiang Laskar Kanan Joanna Felicia Rona yang dijalankan mengikut istiadat pengebumian tradisi Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM di Tanah Perkuburan Kristian Kampung Engkaruh Serian pada Khamis. Jenazah Joanna selamat dikebumikan pada jam 11.20 pagi dengan dihadiri orang-orang kenamaan, ahli-ahli keluarga, sanak saudara serta warga kampung yang hadir memberi penghormatan buat kali terakhir. Malah tiada kata-kata yang dapat menggambarkan kesedihan suami mendiang Hasli Ali dan anak-anaknya serta ahli-ahli keluarga yang mengiringi perjalanan terakhir mangsa tragedi helikopter terhempas di pangkalan TLDM Lumut, Perak pada Selasa lepas. Usai urusan pengebumian, Laksamana Pertama Insinyur Teknologis Franklin Jaya Sekar Joseph telah menyerahkan bendera TLDM kepada Hasli Ali. Hadir sama memberikan penghormatan terakhir kepada ibu kepada dua orang anak itu ialah Panglima Division Pertama Infanteri Malaysia, Major General Datuk Muhammad Fauzi Khamis, Ahli Parlimen Serian Datuk Seri Richard Riot Jaim dan Penasihat Persatuan Veteran Tentera Corps Ranger Lieutenant General Bersara Datuk Stephen Mundau.